Hampir 50,000 pelajar gagal dalam SPM setiap tahun. BM-SPM 50,000 gagal. Dan statistik saya lebih kurang betul lah sebab setiap tahun ada pelajar 4,500,000 hingga 500,000 menduduki peperiksaan. Kelulusan BM 90%, 91%, 92%. So about 10% of students fail BM, you know. And you know what happens if you fail BM. SPM gone. Okay? Jadi bagi membantu pelajar-pelajar ni, saya telah mencipta satu teknik yang boleh membantu mereka menulis esei. Sebab esei saja 30 markah karangan bergambar, 100 markah karangan bahagian B, sudah ada 130 markah. Kalau dibahagi dengan 240 markah, sudah 54% daripada peperiksaan. So bagi pelajar yang nak lulus, dia mesti boleh buat esei. Tak boleh buat esei, hancur lah, mesti tak boleh lulus. Mesti tak boleh lulus. Jadi teknik saya mudah saja. Saya dah edarkan kepada kamu, kamu boleh rujuk. Karangan keluar, contohnya karangan keluar usaha-usaha bagi menggalakkan minat membaca. Nah, pelajar ini saya cadangkan, dia mulakan esei dengan nama saya bernama Hilmi. Nama saya bernama Hilmi. Simple sentences. These students are going to fail. So examiner will know that if you can write, the chances are there. Chances are still there, okay? Nama saya Hilmi, saya berasal dari Alustar Kedah. Saya banyak membaca buku. Full stop. Perenggan satu, ditulis tentang bapa saya, seorang kerani. Beliau membaca surat khabar setiap hari. Surat khabar mempunyai pelbagai maklumat yang terbaru. Tengok perkataan macam terkini pun, saya tak nak guna kerana pelajar ni daripada golongan yang tidak faham banyak perkataan dalam dia. Why you all are so serious? Why? Jadi, siapa yang tak nak gagal dalam BM, kamu boleh dapatkan karangan-karangan contoh saya. Saya menulis karangan yang agak panjang juga, sesuai untuk pelajar SPM, untuk dapat pelajar SPM untuk dapat kelulusan. Tengok, saya mulakan, betul-betul saya mulakan nama saya Hilmi. Nama saya Hilmi. Okey, bapa saya bernama bekerja sebagai kerani. Kita kaitkan dengan topik. Karangan keluar internet contohnya. Kepentingan internet. Macam mana saya mulakan karangan? Nama saya Hilmi, saya berasal dari Alustar Kedah. Di rumah saya ada sebuah komputer. Saya rajin menggunakan komputer itu. That's your pengenalan. Anything wrong? Are you going out of topic? Topik internet, you tulis tentang komputer, okay or not okay? Okay, perenggan satu. Bapa saya menggunakan internet untuk membantu dalam pekerjaannya. Kamu huraikan. Okay? Lepas itu, guru kamu menggunakan internet. Kawan kamu menggunakan internet. Bolehkah tak boleh? Bolehkah tak boleh? Pasti boleh. Jadi, siapa nak esei seperti ini, ikut video saya dalam YouTube dan pastikan anda follow Cikgu Sugus and buy the essays from me. Only I can help you. Thank you.